filem The Occupant ni adalah filem uh, Spanish yang aku tonton di Netflix. Okey, filem ni berkisahkan tentang seorang lelaki, uh, middle age lah. Dia ni uh, dia bekerja di bahagian advertising dan dia dah kehilangan kerja. So dia nak apply kerja barulah. Tapi uh, agak sukar dia nak memohon kerja baru sebab dia ni agak old timer. So tak berapa nak apa ni keep up dengan uh, up to date punya generation dengan advertising punya company yang up to date so uh, dia memang kalau, di, di, kalau diceritakan dalam cerita ni lah dia ni dalam bidang advertising boleh dikirakan macam seorang yang sangat pakar lah tapi disebabkan dia bukan uh, dia di belakang waktu dia sekarang so dia sukar untuk men, uh, dia mendapat kerja-kerja untuk dia lakukan So, uh, bila dia tak dapat kerja, so banyaklah benda yang dia kehilangan. Kira ibarat macam cerita ni, awal starting nak tunjuk macam kerja Tuhan lelaki ni lah. Macam mana dia nak build up balik, dia punya life, macam mana dia boleh. Uh, dia terpaksa kena, dipaksa jual kereta, isteri dia pun kena kerja part time. Dia terpaksa bawa keluar anak dia daripada sekolah yang, uh, anak, sekolah untuk anak-anak orang kaya, kena pindah ke sekolah lain dan even dia terpaksa berikan rumah dia yang dia sangat suka kepada pasal jual rumah dia pada orang lain. Okey, uh, starting cerita ni dalam 30 minit pertama dia tak berapa kita tak tahu, kita tak tahu motif motif watak utama ni. Kita tahu the the, the gist of it iaitu dia macam a uh, premis cerita ni adalah dia a uh, dia punya Uh, room, apa ni owner baru rumah dia owner baru rumah lama dia so premise dia macam tu okay, ada orang kata cerita ni ada ala-ala Spanish Parasite macam ada sikit-sikit macam apa ni uh, storyline perisai tapi tak eh dia punya dia punya team tu mungkinlah ada sikit je macam sebab dia menceroboh rumah orang kan so mungkin itulah sebab ni kenapa orang samakan filem ni dengan filem Parasite tapi lain sebenarnya filem ni berdasar sebenarnya lebih fokus kepada keegoan seorang lelaki yang tak boleh terima diri dia ni jatuh diri dia terpaksa build up balik untuk uh, mencapai benda yang dia nak so uh, dia dia punya ego tu terlalu tinggi sampaikan dia memutuskan untuk mengambil kehidupan orang lain dan memang watak utama dalam cerita ni adalah sebenarnya the protagonis adalah antagonis dalam cerita ni so, susah kita nak tengok cerita-cerita yang membawakan watak utama ni membawa watak yang uh, sangat uh, bad moral so di sini ditunjukkan dan dia tunjuk cerita ni pun macam lelaki ni macam very common everyday guy macam dia macam orang biasa kita boleh jumpa orang macam ni dekat luar dekat zaman sekarang dan macam mana macam aku cakap tadi 30 minit pertama ni kita tak tahu motif dia sebab cerita ni berjalan slow tau dia berjalan slow dia tunjukkan mamat ni dia pergi apa ni mengintip apa ni dia pergi mengintip owner baru rumah dia dan dia siap ada kunci lama kan eh, kunci rumah dia dia masuk dia tengok live orang rumah dia bila dia tahu macam mana live orang tu dia dia rasa macam lelaki uh, ketua keluarga dan uh, owner baru rumah dia ni tak layak untuk dapat life macam tu. So mungkin dia rasa macam dia sepatutnya yang mendapat kehidupan macam tu. So mungkin dalam diri dia dia merasakan tidak adil untuk orang seperti dia tidak dapat life macam tu. Kenapa orang seperti dia perlu jatuh? Macam aku cakaplah ni tentang keegoan seorang lelaki se seorang manusia yang tak boleh terima untuk bermula daripada bawah. Dia untuk bermula daripada bawah sekali lagi. Mungkin sebelum ni dia bermula daripada bawah, dia bila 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 tapi sampai atas dia jatuh, so dia tak boleh terima benda tu. Dan dia tak tunjuk secara subtle tau benda ni, dia tak tunjuk secara jelas. Dia dia macam cakap, cakap tadi ada slow-slow je bila sampai kau dah nak dekat penghujung tu baru kau nampak motif dia yang sebenar. Dan cerita, -cerita ni macam thriller tapi dia punya thriller tu berapa ke arah thriller sangat dia lebih kepada uh, macam psikologi punya cerita tau dia macam nak macam macam uh, macam macam nak kata eh dia macam kita kena observe life seseorang kita nak tengok macam mana minda seseorang tu ber, seseorang yang macam ni seorang so, so, so lelaki yang ego ni berfungsi macam mana minda dia berfungsi apa yang dia nampak dan kita nampak benda ni macam dia dalam benda ni boleh jadi dekat dunia yang nyata so macam dia dia ibarat macam dia mengambil uh, apa ni cebisan-cebisan daripada realiti dan masukkan dalam filem ni yang e, kita nampak filem ni macam bukan sebuah filem macam benda ni memang boleh berlaku dan mungkin berlaku dekat dalam dunia yang nyata okey Uh, okay, uh, okey so far best memang cerita ni memang best cerita ni tak ada apa-apa uh, apa ni visual yang meng, me, me, visual yang uh, mengganggu visual yang uh, melampau dan ianya macam mungkin di babak-babak akhir lah tapi itu pun tak terlalu sangat tak terlalu thrill sangat macam aku kata is macam very typical uh, bukan typical thriller film lah dia macam tipikal psychological film macam tu macam kau nak explore tentang dunia lelaki ni. itu je cerita dia dan yes cerita ni memang best bagi aku ok uh, that's all aku punya review untuk film The Occupant uh, cerita ni sekarang tengah tayang kat Netflix so korang boleh tengok memang very recommended uh, dan jangan lupa pada yang baru je follow aku punya video boleh terus subscribe aku punya channel dan tekan butang lonceng untuk aku punya upcoming review dan uh, follow aku di adhdabdhmd ok Thank you. Assalamu